Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'in ala umuri dunia wa ad-din Wa salatu wa salam ala al-mab'uthi rahmatan lil'alamin Nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Amrillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati layumiddin amma ba'd muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu di masjid sultan yahya petra dan juga di mana saja mereka berada alhamdulillah pada hari ini isnin 2 muharram 1446 bersamaan dengan 8724 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Al Muinul Mubin jilid yang kedua. Kitab nama dia Al Muinul Mubin jilid yang kedua. Kita baru saja selesai bab haji sebelum pergi haji baru ni. Alhamdulillah. Kita telah bincang tentang hikmah haji yang begitu besar Kemudian diikuti dengan Haji Fenomena haji di akhir zaman oh, Tengok Muka surat 145 tu Dikata kedudukan haji Di akhir zaman Kita tak usah kira hadis lah Kalau hadis tu ada masalah Dari sudut sana kita dah bincang dari siri lepas Cuma dari sudut suasana Memang begitu Al-Khatib Baghdadi kata yati ala nasi zaman selagi akan datang satu masa yahujju aghniyahum linuzha. orang-orang kaya pergi healing Mekah healing duduk di hotel besar-besar pakej 200 ribu bukan main-main orang, orang boleh buat sepondok tu forte lebih daripada 200 lagi ada tak sekiralah duduk di Arafah tu Allahu Akbar dengan kaimuh comel berhiasnya dengan pelayan-pelayan wanita berjambunya kita dalam ihram memang susahlah mana orang kaya-kaya kita tu pergi minum air di tempat demo pun rasa susah hati tengok budak-budak perempuan ni bebas Allahul musta'an wa awsatuhum litijarah toke-toke gi nak ha, Tahun ni kalau tuan-tuan dengar lah Wisa-wisa yang dikeluarkan Wisa haji tu biasalah Hak resmi kerajaan Malaysia dapat 30 ribu lebih Sedia so, panggil yang kedua dia panggil Wisa mujamalah pula Hak boleh beli Ada orang jual 10, 15, 20 ribu Wisa, wisa haji Hak salah lagi ni lagi Dia panggil wisa pelancong Ah, ha, ni ramah lagi Wisa murah Pekih mahal tu pelik tu Misalnya pun Tapi pekeh maha Sapa 40-50 ribu Ada seorang tu mengaku Dia bayar 70 ribu Jadi kita tak ada ni Wa aglabuhum <tuh> liriyai sum'ati Banyak juga orang pergi cari glamour Duduk mana-mana Buku dah ambil gambar Tok di Facebook Dia berdoa pun ambil gambar Duduk melotar sebelah Gambar sebelah lotar Duduk tawah pun Gambar Lepas ni tawah senar Dia panggil naik bagi Naik kereta goh tu Reba bawa kita ambil buku-buku gambar buku Kita kata Allahuakbar Allah, Allah Ta'ala lah menilai haji kita Mudah-mudahan haji kita haji mabur, insya insyaAllah Jadi gambaran ini Yang disebut oleh ulama ini Kita tak usah kata sebut dalam hadis lah sebab Memang jelah lah fenomena itu berlaku Panjang cerita Tajuk kita bukan tajuk ini Cuma nak ulang kaji kepada siri yang lepas jadi fuqara umil masalah orang-orang hak -orang, orang pakai miskin pula pergi duk minta macam-macam benda minta ni. Mari minta dam lagi, mari minta badah haji lagi. Eh hak pergi badah haji pergi juga. Tanya dia apa tak mau haji. Tak mau nak jawab. Pekerja-pekerja tu, haji tak pakai ihram. Kalau pakai ihram kena tangkap sebab dia tulis dalam kad tu dibenarkan masuk Arafah ghairu musarrah lil haji. Tak benar haji. kalau pakai ihram juga kena tangkap. Lepas tu buat haji orang tu Dia ambil badan haji gitu Maksudnya tu lah ada setengah kata badan haji Setengah kata bedah haji macam-macam Kita tak si kata lah bedah tu nyanyi ke dia Tapi tidak ikut SOP syariat Wallahu alam kita beri setakat tu dulu Mari kita masuk tajuk kita Jadi kesimpulannya Alhamdulillah Secara keseluruhannya Jemaah haji Malaysia Yang pergi dengan tabung haji yang juga pekeh-pekeh yang resmi ni Alhamdulillah tidak jadi masalah apa-apa yang pergi tak resmi pun ada yang ada yang tak ada masalah ada yang bermasalah panjang cerita tawilul hikayat baik kita masuk ke tajuk kita babul udhiyati bab kelebihan udhiyah udhiyah mana kurban satu salah tu daripada amalan yang disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla dalam dunia dalam kita hidup ni iaitu amalan kurban Ingat korban itu syariat Korban itu ibadat Nama dia pun korban Kalau habis duit sikit pun Kita nak berkorban ni tak, Nak korban Tapi cari kambing yang lembu paling kurus sekali dunia ni nah, Yang paling murah sekali Kita terugi lah Cari yang baik-baik Kita tengok sifat korban Bagaimana cara Nabi SAW Udhiyah ialah korban dari binatang-binatang ternak yang disembelih untuk menghampirkan diri at-taqarrub ila Allah pada hari yang ke-10 Zulhijah mana mula pagi raya dan berakhir sehingga akhirnya hari tashrik yang ke-13 mana waktu sembelih korban yang ada berapa hari? 4 hari lepas solat raya, pagi raya, hari 10 Bismillah, kita semula semula akhir sebelum maghrib pada hari tashrik hari yang ke-13 4 hari tempoh jadi kita kena ambil lah masa tu masa berkorban tu kena ada sebab yang baiknya kalau boleh kita semelih lah pada hari raya sebab apa semelih hari raya ada beberapa sebab Tuan-tuan tanda di sini kalau nak, nak, anjur majlis tanya orang nak, nak korban tanya korban saya ni untuk hari pertama ke hari kedua Sepatutnya kalau hari kedua biar beza lah harga. Nak hari pertama tu hari yang afdal. Sebab hari pertama dia masuk lagi dalam hari 10 awal Zulhijah. Kan hari raya hari 10. Betul tak? Hari sebelah tu tak masuk Yang ada kelebihan. Ada fadilat dia. Hari raya dia panggil Yaumun Nahri. Memang hari korban. Hari sembelih Itu hari raya. Sah. So, hari sabar hari 13. Jangan, jangan salah faham kita nak ambil yang afdal yang terbaik untuk kita. Nah, cari. Ada setengah tu setengah masjid dia kata dia terpaksa kena ambil hari raya kan sebab mm tepat semeles kita tidak pertikai. Boleh sampai hari akhir hari tasryid 13. Buatlah bila-bila pun. Nah, yang kita nak bagi tahu ni yang terbaik kalau kita boleh pilih. Kalau boleh pilih, ambil hari yang pertama. Kalau tak ada pilihan Ambil sampai hari 13 Dipersilakan Macam kita hari ni Tahun ni Berbeza di antara kita dengan Dengan Mekah Beza sehari Gaga Nak ikut nak puasa ikut siapa Ikut Mekah ke ikut Malaysia Kita kata puasa dua hari Sesalah masalah Orang Mekah puasa Arafah kita puasa juga Kajian Malaysia istihari Arafah sini kita puasa juga Dua hari confirm dapat Haa tanya dia banyak tanya akhir kali puasa pun tak Ha jadi cerita lembu bandi israel lagi tadi. Nah. Lembu bandi israel kan. Orang tanya juga warna apa, besar mano akhir kali. Hai. Hampir tadi nak sembelih, main lagi nanya banyak ni. Kita tanya banyak. Dua hari tak rugi. Dua hari tak rugi. Jangan pula ada orang yang mari fatwa pula. Eh puasa apa hari? Hari orang gayut di Mekah tu. Rasa dia kuat tu lah kita kewhat tempat kita. Kita ni ada ada otoriti. Dia panggil ada pemerintah, ada ulil amri yang mengisytiharkan kita pakai hati dia. Habis kenapa suruh puasa orang yang ikut Mekah? Sebab nak keluar daripada khilaf tadi nak puasa hari apa? Ha, itu mudah saja. Hmm, mudah. Baiklah. Ada pun hadis yang menyebut tentang galakkan korban. Ada beberapa hadis. Kita cuba ambil mengikut apa yang disebut oleh tuan kitab ni. Ha, kemudian anak akan nyatakan darjah hadis. Mengikut penilaian ulama. Bukan penilaian saya. Sekali lagi saya tegaskan Abu Anah tidak menilai hadis. Sahih kata'ah. Tapi dinilaikan oleh ulama hadis. Saya cuma nukilkan kepada hadis para pembaca sekalian. Hadis yang pertama dari Aisyah radhiyallahu anha ruwiya diriwayatkan bahawa hadis Ma'amila amila bunu adam yauman nahri amalan ahabba ila Allah min hiraqihi damin wa innahu la ta'ti yaumal qiyamati bi quruniha wa azlafiha wa ash'ariha wa anna dama la yaqa'u min Allah 'azza wa jalla bi makanin qabla an yaqa'a 'ala al-ardi tatayyib biha nafsa maksudnya diriwayatkan diriwayatkan bahawa nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda tidaklah mengamalkan anak adam pada hari raya mana tidak satu tidak ada satu amalan yang kita buat pada hari raya suatu amalan yang lebih disukai yang lebih disayangi oleh Allah Azza wa Jalla Dari menumpahkan darah hayawan Tulis tu Menumpahkan darah hayawan Jangan kita tepuh darah orang pulak Tepuh darah hayawan Sesungguhnya dia akan datang pada hari kiamat Dengan tanduk-tanduknya Dengan kuku-kukunya Dan sungguhnya darah yang jatuh Itu jatuh Darah itu jatuh Dari Allah Azza wa Jalla di suatu tempat Sebelum ia jatuh ke atas bumi Kau dia maksudnya Haa wa anna dama la yaqa'u min Allah maknanya Ta Allah Taala terima sembelihan yang kita buat tadi pahala dia tu sebelum darah menitik atas bumi itu maksud dia maka elokkanlah oleh kamu dengan himah ha? dengan diri maknanya kita perelokkan pilihan korban kita kita elokkan keikhlasan kita kepada Allah azza wajalla jadi kita pilih yang baik-baiklah nak pilih korban pilih hok comel Jangan duk pilih hok orang panggil apa ni hok paling kurus sekali atas dunia ni jangan. Kita pilih yang paling baik sekali, yang paling cantik. Tulis hadis ni Rawahu Ibn Majah wa tirmizi kata di para muhaddiq sanaduhu daif, sanad dia lemah. Sanad dia lemah. Kemudian kita pergi pada hadis yang kedua. Dari Zaid bin Arqam dari Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu orang tanya Nabi Nabi di, di semua hadis ni riwayat sebab sanad dia terlalu dhaifun jiddan hadis ni terlalu lemah dari sudut sanad kita nak sebut daripada Nabi pun tak berani ya. Jadi ada orang ada orang mari tanya, diceritakan orang mari tanya Nabi, apakah mahazihil udhiyah? Amal kurban ni apa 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 benda? Qal sunnat abikum Ibrahim. Dia adalah sunnah amalan datuk kamu Nabi Ibrahim. Qalu malana minha? Apa yang kita dapat daripada kurban? Qala bi kulli sya'ratin hasanah. Setiap bulu dia tu satu kebaikan. Qalu fasuf, Suf bulu juga. Fa bi qala bi kulli sya'ratin minas sufi hasanah. Maknanya bulu dia pun dipajikan Apa lagi isi kandungan dia Orang tak makan bulu Tapi itu pun kebaikan Daging dia lagilah baik Hadis ini Tulis Kata Syekh Su'id Al-Arnawu Rahimahullah Dia kata Hadis ini Da'ifun jiddan Dalam takhrib dia kepada uh, Apa ni Musnah Imam Ahmad Dan lain-lain muhaqib Mengatakan sana Hadis dia da'ifun jiddan Kita kena belajar sehari dua ni uh, alhamdulillah masyarakat mula buka minda nak tahu tentang ilmu hadis hadis sahih hadis hasan hadis daif alhamdulillah talabatul ilmi penuntut ilmu berbincang cara baik bagi tahu darjah hadis kita kata alhamdulillah kalaulah kita tegur ada hadis daif hadis palsu yang digunakan dalam mana-mana teks bacaan kalau itulah menjadi dosa menjadi kesalahan tak apalah kita aku dan kita terima tetapi ingat kita akan bertemu depan Allah, depan Nabi SAW kita nak kata apa kalau kita tidak bercakap tak beritahu pada masyarakat orang yang duduk sebah hadir pula semu diam kenapa? apa kita nak jawab depan Allah? apa kita nak jawab depan Nabi SAW? kita para pendakwah bertanggungjawab depan Allah bertanggungjawab dengan ilmu yang kita miliki kalau kita diam tanpa memberitahu tak apa Nabi tak murka kepada kita Kita lebih sayang daripada kita Kehilangan tempat Ataupun kehilangan jawatan Bagi tahu Baik Hadis yang ketiga Dan ada lagi riwayat lain Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu Sebenarnya Nabi SAW Man wajada sa'atan falam yudahi Fala yakrabanna musallana Sesiapa so, yang telah mendapati kelapangan, mana dia ada duit. Duit ada, harta ada. Bos tak nak beli seekor lembu mampu, apa lagi satu bahagian lembu. Nah. Tak nak beli seekor kambing mampu. Tiba-tiba dia tak mau korban. Bakhil. kopi kata orang Kelantan. Apa jadi orang ni? Ha, nah, dengar ni. Dengar ni. Tuan-tuan, puan-puan yang kaya raya yang duit tak habis nak makan ni, tapi korban tak ada. Maka janganlah sekali-kali dihampiri tempat sembahyang kami ni. Mu tahu sama hari sembahyang rayalah. Kalau nak korban apa bakhil. Ha, agak keras. Tapi kat tahun lepas pula dah kita tahun ni lepas dah. Nah, tapi peringatan ni kena diberi. Hadis ini uh, setengah ulama mengatakan hadis ini sahih uh, mauquf maknanya daripada kata Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Al mauquf asahu sanadan. Maknanya kalau kita kata kata Abu Hurairah lebih sahih daripada kita marfu' daripada kita kata Abu Hurairah kata sahabi salah bersabda ha, tapi kalau kata nak, kalau sebut Nabi bersabda tidak sedot tapi yang sahihnya daripada kata-kata dia panggil mawquf sahih itu istilah yang pentingnya Abu Hurairah tak akan cakap dengan nafsu dia dia cakap dengan ilmu yang dia dengar daripada Nabi SAW bahawa orang yang ada kemampuan tak mau berkorban tak mau sembelih korban tak usah mari semayang gaya lah maksudnya gitu. Jangan, jangan menghampiri tempat solat kami. Tempat, tempat solat gaya Tak usah mari. Semayang gaya nak. No. Korban tak mau. Macam gitulah ibarat kata. Hati-hati. Hmm. Hadis ni riwayat Imam Ahmad dan Ibn Majah. Ha, jadi kata di para muhaqqiq dia kata wasal al mauquf asah. Dan kata-kata lagi dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma unfiqatil warq fi shay'in afdal min nahirati min nahiratin fi yaumil eid tidaklah ada belanja wang pada sesuatu perkara yang kita belanja lebih baik daripada sesuatu sembelihan yang dilakukan pada hari raya maknanya kita belanja beli kambing beli lembu beli lah senang ha pada hari raya itulah yang terbaik Bukan tukar kain lansi, bukan tukar kain cadar, bukan tukar apa ni sofa baru. Korban tu yang terbaik untuk air raya Aidil Adha, Aidil Adha. Dan buat. Hadis ni Daruqutni dalam sanad dia daif ada setengah ulama kata daifun jiddan. Baiklah. Itu hadis-hadis yang menyebut tentang korban. Tak ada ke hadis sahih? Ada. Hadis sahih yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sendiri sebagaimana dalam dalam muka surat 148 nanti tengok memilih sendiri dari Anas radhiyallahu anhu dhahan nabiy sallallahu alaihi wasallam bikabshayni amlahaini aqranaini faraituhu wadian qadamihi ala sifahihima yusammi wa yukabbir fadhabahuma biyadihi ini hadis sahih Anah radhiyallahu anhu kata, aku Rasulullah sallallahu telah berkorban dengan dua ekor kibas. Kibas ni kambing biri-biri. Yang berbelang hitam putih. Ha, kita kalau kita mampu nak cari kambing cari warna hitam putih. Satu, satu kriteria. Dan uh, bertanduk. ha, ah, biar tanduk gaya gitu tanduk. Ni. Soal kambing ni. Amlahaini aqrana ini hitam putih warna bertanduk maka aku lihat baginda seorang meletakkan dua tapak kakinya di sisi keduanya nabi kita tak kaki dia tu dekat dengan apa ni uh, pipi kambing lah dan dia sebut nama Allah bismillah dan bertakbir bismillah Allahu akbar sembelih lalu menyembelih keduanya dengan tangan yang mulia hadis ini muttafaqun alaih ha, sebab itulah kata di para ulama Nabi kita sempat berkorban selama sembilan kali di Madinah Sembilan kali Sebab tahu yang kesepuluh Berapa ekor dia korban Siapa dia boleh jawab ni bijak Tahu yang ke sepuluh Nabi korban berapa ekor Tanya orang haji bawah Saya ingat nama orang Berapa Ha Seratus ekor unta Dia semelih di sembelih dengan tangan yang mulia 63 ekor disambung oleh Sayyidina Ali 37 ekor maknanya 100 ekor di situlah kata di para ulama pengkaji dia kata Sayyidina Abu Bakar contohnya sahabat duduk hitung 63 ekor Nabi sembelih umur dia 63 tahun mata isyarat dalam hajatul wada tak apalah lambat habis kita pun bukan lambat lagi nak kurban kita kita, kita sarah sikit dalam hajatul wada baginda Nabi SAW mengisyarat beberapa kali Isyarat beberapa kali Ketika berada di Arafah Nabi nak khutbah Arafah Nabi kata Nas isma'u minni La'alli la'alqakum ba'da amihala Wahai manusia Dengarlah daripada aku Mungkin kita tak jumpa lagi lepas pada tahun ni Dengar baik-baik Kalau -baik. kita kata Dengar malak ini wasiat terakhir mungkin kita tak jumpa lagi. Itu isyarat. Nabi tak akan ulang benda yang yang tak ada faedah. Isyarat bahawa kita tak akan mari lagi ke Arafah untuk bersama dalam haji yang akan datang. Nabi tak ada dah. Nabi dah wafat. Isyarat. Isyarat yang kedua bila turun ayat Quran, "Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina." Hari ini aku sempurnakan agama kamu. Jadi kata para sahabat kalau agama dah sempurna pembawa rasul akan pergi. Siapa dibina? 63 ekor betul-betul umur dia masa tu 63 tahun radhiyallahu sallallahu alaihi wasallam. Umur dia 63 tahun. Maka ini isyarat. Ini hadis ni jelas. Hadis ni muttafaqun alaih. Maknanya hadis-hadis yang menyebut tentang amalan korban itu galakkan dan Allah Taala sebut dalam Quran wal budna ja'alna lakum min sya'irillah unta-unta itu salah satu daripada syiar simbol perjalanan agama Allah sudah jelas dalam Quran sudah jelas dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam cuma kelebihan khas spesifik siapa dia semelih boleh macam ni macam ni hadis tu yang ada perbincangan ulama hadis apalagi kalau hadis yang pelik lagi uh, siapa dia semelih kambing ni dia akan naik jadi tunggangnya dia nak litas siratul mustaqim itu tak ada lah lagu Atas dunia apa orang tak naik kambing, tak di akhirat naik pula. itu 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 dah sudut bahasa. jadi bila kita bincang tentang ilmu hadis, ada kalanya kita kena terbuka lah sikit mendengar. Eh, orang selalu sebut, orang selalu sebut apa minta dia? Tanya dia mana sanak dia. Sekarang ni tak boleh tanya, kalau tanya marah lalu. Ustaz sanak ambil mana hadis ni? Oh my God. Awak tu alih sangat. Kita tanya nak tahu kita nak beragama ni berikut paksi kepada apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Bukan pakai ikut orang buat pakai jadi lah. Nah. Baik, seorang tokoh ulama tulis nama dia Al Syekh Ibnu Al Arabi Al Maliki. Ibnu Al Arabi Al Maliki dalam kitab dia Aridatul Ahwazi. Aridatul Ahwazi ni syarah kepada Sunan At-Tirmizi. Dia kata apa? Laisa fi fadlil udhiyati Hadisun sahih tidak ada kelebihan khas tentang korban ini satu hadis sahih yang boleh diterima dengan dia itu kata Ibnu Arabi saya hanya menukilkan kata-kata tetapi amalan korban itu besar tadi kata-kata Abu Hurairah tadi sahih jangan mari kalau kala ada kemampuan jangan tak mau korban tak usah duduk mari dekat dengan kita nah ini kita kata ini keadaan kita sekarang baiklah kita pergi pada tanjuk kita ni Kata penyusun An-Nail, Nailul Autar nama kita Untuk penuntut ilmu tulis nama penuh kita ya Nailul Autar. Hadis-hadis ini menunjukkan tersyaraknya kurban. Hadis ini menunjukkan bahawa kurban itu satu syariat. Dianjurkan, digalakkan. Tidak ada khilaf di kalangan ulama yang mengatakan kurban itu disyariatkan. Itulah amal yang paling disukai pada hari raya dan korban itu akan datang di hari kiamat dengan rupa mana dia telah disembelih itu. Darahnya gugur di satu tempat dari kesu dari kesudian Allah Taala sebelum gugur ke bumi. Maknanya pahala kita dapat sebelum titisan darah mengalir di bumi. Dan itulah sunnah aturan amalan Nabi Ibrahim alaihi salam sebagaimana firman Allah Taala wa fadainahu bi zibhin azim dan kami menebusnya dengan sembelihan yang besar bila ni ingat tak ketika Nabi Ibrahim AS bermimpi dia sembelih anaknya Ismail Ibrahim datang mari Mekah jumpa dengan anak dia dia kata ya Ismail wahai Ismail aku mimpi aku sembelihmu anni azbahu agak-agak lah kalau zaman kita hari ni ayuh bagi tahu pada anak dia mimpi tak usah semelih mimpi tak bagi duit lah ke anak agak kalau semelih tu tak ada apa tali pos lalu lah ini perah hukum ni mau semelih orang tak lalu ni jangan main nak semelih kau nak tampar kau boleh repot polis lalu Aha, yeah. kita kata aku mimpi aku tak mau bagi duit lah kepada mu agak marah ni mimpi semelih ha Ismail kata apa? Kita tengok ayat apa Ismail kata apa? If alma tu abah kalau kita abah lah. Ayo, ayo buatlah apa yang diperintah oleh Allah. Satajuduni insya Allah as-sabir. Mu akan dapati aku ni orang sabar. Subhanallah. Sebab itulah kita bila pergi ke Mekah surah As-Saffat ayat eh 102. Tak tanda surah As-Saffat Tanda dari kita As-Safat 102 Jadi ayah dia nak sembelih. Berlaku lah proses tu. Ismail, if ma ayah buat apa yang Allah Taala perintahkan. Jangan takut. Mu akan dia Quran yang sabar, boleh terima. Falamma aslama wa liljabin lil jabin. Tengok ayat Quran. Kita ni tak usah carilah cerita belak-belak. Ha? Baca dalam Quran boleh faham tak? Ha. Baca dalam Quran pun kita sudah tahu peristiwa yang tersebut. Falam mana mana ayat Quran. Sedih ni kalau kita baca ayat ni, tuan-tuan buka Quran, kita tadabbur sikit. Sebab tak wahati hati lalu ayat saja tak tak tengok surah as-saffat Surah ayat As-Safat bermula dari ayat 100. Rabbi habli minas salihin. Ibrahim bila dia hijrah tinggalkan kampung halaman dia yang banyak syirik, dia berdoa Rabbi habli minas salihin. Ya Allah aku nak anak yang soleh. Fa basyarnahu bi ghulamin halim. Kami beri khabar gembira. Ibrahim mudah dapat anak laki-laki besar dapat anak kena gil tak Mekah pula Allahuakbar eh tak boleh nak bayang hidup kita dah lah dia tua Ibrahim ni sudah tua boleh anak ni bukannya nikah muda tua dapat anak sudah dapat anak pergi tinggal Mekah tak ada orang hey. bila anak dah besar falamma balagha ma'ahu sa'i bila anak dia Ismail dah besar boleh jalan dah boleh berjalan dah pandai dah apa panggil boleh bekerja dah mahu saya qala ya bunayya inni ara fil manam anni azbah fanzur ma za tara <tik> ana aku mimpi sebelahmu mu fikir apa yang patut aku buat patut tepik dah situ dah qala ya abati fa'al ma tu'mar ayah buatlah hak tuhan perintah Ay hey Allahu Tingginya derajat. Saya tajiduni insya Allahu minas sabirin. Engkau dapati aku ni insya Allah anak yang sabar. Falamma aslama watallahul jabin. Serah diri dah. Dua orang orang panggil pasrah lah. Rebah dah Ismail. Ha. Dah Kalau tengok dalam cerita, tafsir tu macam macam lah. Dah semulih, dah pun pisah tak luk lah. Orang kata mulai kat mari, letak besi tengkok. Macam-macam. Kalau cerita, carilah cerita Israel ya. Oh, menarik cerita. Ha, cerita pelik lah. Tak sudah kita ambil lah Quran. Wa nadainahu ayya Ibrahim. Tiba-tiba dia dengar suara. Ibrahim. Qad saddaqtar ru'ya. Benar, mimpimu betul, bukan syaitan inna kadzalika najzil muhsinin demikianlah kami balas orang-orang yang baik inna hadzalahu al-bala'ul mubin ujib salih wa wow. fadaynahu bizibhin 'azim kau malaikat umar I. kibas ha huh. sembelih ni Bangun ismail sembelih kaleng ayah habis kita jadi sembelih korban ni melalui proses yang besar iaitulah wa balaina apa ni inna hadza lahwal bala'ul mubin. Eh kita nak sembelih korban tak usah bala langsung. Nah. Habis kampung jajak cari. Berapa bahagian? Berapa? 200 setengah. Oh, hak ni eh, pakai jadi. Patut gak nak ajak orang pergi rumah pun sengih-sengih suka. Kan? Jepuk di rumah hai makan sup sup tulang. Tak sup tulang kan? Bagi tak ada isi. Main 200 tengah. Nah orang kata orang ni seribu orang kata. Oh tak Korban. Nama dia pun ibadat korban. Kenapa nak? <laughs> nak cari orang paling murah sekali. Ha, Ketika orang kata, tak mampu. Orang kata, tak mampu Alhamdulillah. Hak mana ada orang paling murah tu ambil. Sesuai dengan kemampuan dia. Ni kita orang kaya raya ni pula. Nak, masa hari nak nak semula korban tu. Pinjai kereta anak baru balik. Bergaya mari. Allah aku buat kereta harga setengah juta. Gih korban orang dua ratus setengah. Tak malu kau <laughs> kan? Tak malu kau gaya lagu tu pun ada Mana marah dia tu tak marah Dia nak cerita ni muhasabah buat kita ni Allah kata apa Wa tarakna alaihi fil akhirin Fil akhirin Salamun ala Tengok Allah Ta'ala kata Aku tinggalkan sejarah Ibrahim Diikuti sampai ke kemat kiamat Allahu Akbar Sebab apa Orang yang pergi Mekah Kalau tak dengar sejarah Ibrahim tu orang tak pergi haji nama tu Orang yang pergi healing nama dia lagi tu Baiklah Alhamdulillah apa ni Dan bahawa untuk orang yang berkorban itu satu kebajikan dengan tiap selai bulunya Kerana itu maka makruh lah atau orang yang punya kelapangan Meninggalkannya ni. Hukum yang pertama kata makruh tulis. Hukum yang pertama Orang yang ada kemampuan tak mau korban Makruh bagi dia oleh itu tidak ada uh, penerimaan untuk suatu penerimaan untuk suatu amalan soleh di hari itu lebih baik daripada berkorban kerana hari raya ni amalan yang paling baik sekali lepas pada solat raya tu korban. Ha, kenapa kita pergi cari hak tak baik, hak-hak lemah lagi. Ha, baiklah. Itu dari sudut uh, hukumnya. Hukumnya pula dan eh, tulis hukum yang pertama makruh orang ada kemampuan tak korban. Hukum yang kedua kata setengah ulama wajib atau orang yang ada kemampuan wajib korban bukan sunat. wajib atau orang yang senang berkorban kerana hadis Abi Hurairah tadi la yaqrabanna musallana mu jangan mari semaya raya kalau ada kemampuan tak mau korban yang mana dalamnya telah terdapat larangan dari menghampiri tempat solat raya apabila tidak berkorban menunjukkan bahawa tidak berkorban itu adalah itu adalah meninggalkan suatu perkara yang wajib seakan-akan tidak ada faedahnya berbakti dengan meninggalkan yang wajib itu itu ini ini pandangan satu pandangan kata wajib korban yang ketiga boleh nombor tiga pendapat yang ketiga tuan syekh kita ni bawa pendapat-pendapat ni mudahlah untuk kita faham kan dan setengah mereka setengah daripada ulama juga mengatakan korban itu hanyalah sunat ain pada hak kita bagi kita umat sunat dan bagi hak nabi wajib ada juga lagi tu nabi wajib kita sunat manakah dalil dalil hadis ibnu abbas ruwiya salasun hunna alayya faraid wa lakum tatawwu an nahru wal witru wa raka'at ad-duha diriwayatkan bahawa nabi kita bersabda tiga perkara ke atas aku fardu dan bagi kamu sunat apa dia korban solat witir dan dua rakaat duha Hadirin dalam Al-Bazzar dan Al-Hakim Al-Imam Nawawi dalam kitab Al-Majmu' mengatakan hadis ini Daif Dhaif. Yang keempat, boleh. Tak rombo. Pendapat yang keempat, pendapat yang keempat korban itu Sunak sunat kifayah, sunat kifayah. Mana keluarga kita ni buat sorang pada, tak payah. Meskipun ramai ahli rumah, Seorang yang buat boleh. Masa satu rumah satu korban yang penting boleh makan daging lagi tu anak anak dia. Madailah apabila telah diperbuat oleh seorang ahli rumah itu jika tidak jadilah dia sunnatu ain. Maknanya tak perlu setiap rumah kena buat seorang-seorang tak. Cukup dengan kita dengan kita apa? Dengan kita seorang ya. Mana kedali dalil pula Ha ni. Dalil dia ya. Uh, dari Abi Rafi' radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza dhaha ishtara kabshayni saminaini aqranaini amlahaini fa idza khatab khassalla wa khataba an-nas utiya bi ahadihima wa qa'im fi musalla fa zabahahu bi nafsihi bil Madinah ila akhir hadis hadis ini panjang kita tengok terjemahan Nabi sallallahu apabila berkorban baginda membeli dua ekor kibas yang gemuk dengar ni ni ciri-ciri kibah kambing ataupun lembu gemuk bertanduk elok dan berbelang putih hitam ha. apabila baginda setelah sembahyang dan berkhutbah menyampaikan khutbah kepada manusia maka dibawakanlah salah salah seekor sedang nabi kita duduk di tempat sembahyang dia tu dia sembahyang di tengah padang berkata masjid jangan salah pahal bolok pek sini kan dia salat di tengah padang musalla tengah padang jadi orang mari depan ni lalu disembelihnya sendiri dengan pisau yang besar oh, nabi kita sembelih diri alhamdulillah hmm. kemudian nabi kita bersabda ya ya Allah nabi kita Allahumma hadza an ummati jami'an man syahida lak bil tauhid wa syahida li bil balaq thumma yu'ta bil akhir nah, dia kata ya Allah korban yang pertama ni untuk umat aku hak tak korban. Umat aku hak tak korban jadi ke pahala ni ke dia. Siapa yang telah menyaksikan bagiku dengan kesaan dan menyaksikan bagiku dengan menyampaikan. Maknanya umat hok, beriman dengan nabi saya, aku bagi pahala ni dia. Kamu yang dibawa pula seekor lagi dan disembelihnya sendiri juga dan dia dia berkata dia kata apa ni wa yaqulu haza an muhammadin wa ali muhammadin Hak ni Seko ni untuk Muhammad dengan keluarga Muhammad Langsung diberi makan kedua-dua ekor semua itu kepada orang-orang miskin. Ha, jadi biasanya dia akan ambil sikit, orang lain, lain itu dia bagi sedekah kepada orang yang hadir gitu. Uh, dan baginda sendiri pun serta keluarganya turut makan dari keduanya. Maka tinggallah kami beberapa tahun tidak ada bagi seorang laki-laki dari Bani hasil yang berkorban sehingga Allah taala telah memandai mem, apa ni memadaikan dia. Ha, perbelanjaan dan tanggungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis ini panjang. Ulama hadis kata hadis ini secara panjang begitu tidak sahih tapi asal hadis, asal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kurban dengan dua ekor kambing, seekor untuk umat dia dan seekor untuk Nabi dan keluarga dia sahih. Uh, dalam sahih Ibnu Majah contohnya Syekh Arnawi juga menyebut sahih kita mengatakan asal hadis itu sahih cuma detail-detail tadilah yang ada masalah uh, kata di ulama mungkar bihadat tamam uh, biasanya hadis ni tak dia tak dia umum ya umum jadi asalnya maka dalam hadis ni ada dua perkara tanda tuan-tuan dua perkara yang pertama kita bapa kita boleh semelih seekor kambing untuk niat kepada family kita untuk aku dengan isteri dan anak-anak Boleh -anak. anak kita apa-apa orang ikut lah. Tapi kalau anak kita ada isteri pula Ada anak pula dia boleh lah untuk kolek family dia Jangan hidup gatung dengan ayah lagi Dia makan minum dia tak bergantung dengan kita Dah Dia ada keluarga dia Jadi Anak-anak yang di bawah tanggung dengan kita Kita niat sekali Kita niat sekaligus Boleh Baru ni timbul soalan Kalau isteri kaya Suami tak ada kerja boleh tak dia niat untuk keluarga dia juga kita kata dah dia niat dah keluarga dia tu keluarga family dia lah suami dengan anak-anak dia tu kan? Seko lagi untuk umat yang tak berkorban. Maka di sinilah timbul isu boleh tak boleh kita kata ketua negeri tu semelih untuk rakyat dia. Boleh. Tak okey ke? Nah, YB tapi naklah duit ambil mana? Ha kena duit tajaan tu lah biar betul lah hadis ini menunjukkan harus orang yang berkorban dari dirinya sendiri dan pengikut keluarga dia juga ahlinya dan mereka adalah menyertai pahalanya pahala dia dia boleh sekali cuma larangan tu terpakai pada siapa tengok hadis perkara yang akan dijauhi oleh orang yang hendak berkorban orang yang hendak berkorban dan adalah dituntut supaya tidak membuangkan bulu menghilangkan bulu cukur rambut cukur misai cukur janggut dan memotong kukunya sehingga dia berkorban dari Umi Salamah radhiyallahu anha Nabi SAW bersabda Iza ra'aitum hilala hijjah Wa arada ahadukum an yudahi Fal yumsik an sya'rihi wa azfarihi Apabila kamu telah melihat hilal Maknanya masuk bulan zulhijjah. hijjah Majlis raja-raja mengisytiharkan Besok satu Dhul Hijjah ha. Sedang kamu dah berniat nak korban Kita dah bayar dah Share dah beli kambing dah contohnya Maka hendaklah ia menahan diri dari bulunya Jangan potong rambut, jangan potong kuku Semua bulu Masuk bulu ketiak, bulu mana pun tak boleh buang belakang Dan tak boleh kuk, potong kukunya Hadis ini dalam Muslim Hadis sahih tulis itu Kata ulama syafi'i hukum segala bahagian badannya adalah seperti hukum bulu dan kukunya tak boleh potong berlaku dalilnya ialah yang telah tetap dalam satu riwayat muslim fala yamassanna min sya'rihi wa basharihi syai'an jadi kulit kita pun tak boleh tak boleh apa ni potong rambut kita pun tak boleh potong jadi hadis ni uh, haram ke makruh ha, khilaf ulama ulama syafi'i kata makruh tanzih mana tidak elok kita buat. Kalau buat tak berdosa. Tapi korban tu sendiri pun sunat. Jaga SOP pun sunat. Betul tak? Kena jaga. Jangan duduk. Mudah-mudah. Ada setengah ulama haram. Sebab larangan tu sahih. Kenapa tak haram? Jadi khilaf. Ada ulama kata haram potong kuku, potong rambut. Ada yang kata kemakruh. Yang keliru bagi ni sikit. Jemaah haji. Jemaah haji ni. Bila nak pergi ihram. So, lah kita foto misal, foto kuku nak tidak dalam ihram untuk panjang payah. Ataupun kuku tak panjang dah contohnya. Misal apa tak panjang mana. Nuh, hari raya esok. Hari raya esok kita kan nak nak nak, nak, nak tahlun. Sedangkan dia nak korban di Malaysia. Malaysia lusa baru. Baru semelih. Lagu mana? Nah, maka apabila bertembung dua ni sedangkan dalam apa ni kewajipan dalam ibadat haji cukur ataupun gunte maka utama yang itu dulu ketepikan hak sunat larangan eh, apa ni korban tadi atau ha, kelirulah dalam bab ni untuk orang haji saya akan potong orang tak haji jangan potong walaupun makruh tapi tidak baik benda tu ha, tulis itu tulis larangan ini terpakai kepada orang hak niat saja larangan ini terpakai kepada orang yang niat saja mana ayah dia ialah anak dia walaupun Contohnya kita niat semua kan Anak isteri Tak masuk orang lain eh? Ya, yang berniat saja Yang yang apa ni makro Yang tak boleh potong kuku dan potong rambut Jangan Mereka anak anak Jangan potong belakang <laughs> Orang lain tak ada kena guna eh? Satu rumah tu tak Dia seorang ya? Dia seorang Sebab orang lain tu share pahala sahaja. Tapi Hak main Man dia je Duduk di Duduk di orang hak niat hmm. Baiklah jadi sunatnya kita sembelih sendiri disunatkan supaya sembelih sembelihan uh, sendiri jika dia pandai sembelih. Kerana menurut perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Anas tadi, Anas sebut tadi dalam hadis yang saya baca di awal tadi, Doha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita uh, telah berkorban dengan dua ekor kibas yang warna hitam putih, yang bertanduk dan Nabi kita letak rebahkan uh, haiwan tadi dan dia kata apa ni? Maka aku lihat dia meletak kedua tapak kakinya di sisi keduanya dan Nabi kita baca bismillah dan bertakbir lalu menyembelih. Bismillah, Allahu akbar, sembelih. Ha, ini kalau kita mampu sembelih sendiri. Kalau tak mampu, pergi tengok orang sembelih. Jangan duk malah. Ha. Jika ia tidak hadis ini muttafaqun alaih. Jika ia tidak dapat menyembelih sendiri korban itu kerana uzur dan lainnya, dia ni perempuan ke tak pandai ataupun kita sendiri pun tak reti nak sembelih, Mulai lo ni jangan main. Orang okay, tunjuk gambar pelik-pelik ni. Lembu cabuk lah Oh nyo tembok dah. Apa nyo tembok jurus melah. Hei, jangan duk tunjuklah benda, -benda, -benda. Budak-budak nak suka benda tu lah benda pelik-pelik ni. Ha, oh, dia kata benda ajaib korban tahu ni. Lembu enok lepas meleh bangun balik. lah budak Facebook ni Allah macam-macam. Lo ni budak TikTok nama dia ni TikTok. Hmm. TikTok ni nyakik juga ni. Bagaimana kita kita kena pergi tengok Sebagaimana yang telah diriwayatkan oleh Al-Hakim, uh, diriwayatkan Nabi mengarahkan Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, "Qumi ila udhiyatik. Fatimah pergi tengok korbanmu. "Fashahidiha." Ha, jadi pergi saksikan korban kamu kerana pada permulaan titisan darahnya akan diampunkan bagimu apa yang telah lalu dari dosa-dosamu." Hadis ini rawahul Hakim kata Ibnu al mulaqin sanad dia dhaif, sanad dia ta'if. Sanak dia taif. Jadi Alhamdulillah yang penting Bagi kita hari ini Kerana itulah dalam kempen korban Anak sudah kempen Supaya Tuan-tuan yang nak berkorban Korban di tempat masing-masing kita berhari raya Dan kita juga kempen Supaya tuan share Hantar ke Palestin, hantar ke mana-mana negara luar Tak apa Nak 10 tempat buat, di tak. Awak di Afrika ini di ni ini, ini, hantar. Tapi tempat kita raya kita nak sembelih sendiri atau menyaksikan sembelihan biar ada seko ada satu bahagian jangan dak ni tengah orang dak mana tu ai relax gaya tadi ni patak tunggu video tengok video orang sembelih di Afrika tunggu video ada orang korban dengan video boleh boleh pahalalah cuma dia sendirinya tak rapat jadi sunat so, juga kita makan sebahagian dia sikitnya Kemudian kita bagi kepada orang miskin Kemudian kita hadiahkan kepada jiran-jiran yang walaupun kaya Jadi, Alhamdulillah biar sunnah ni kena jangan dimatikan Dengan video video apa ni Video live ni tak ada Kita mesti hidupkan di tempat kita masing-masing InsyaAllah Kita akan sambung dalam siri yang akan datang Jenis korban dan umur dia ha, Kita masuk buat pekoh lah pula InsyaAllah dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wabihamdika bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh